Okey, boleh. Jom kita main yang ramai. Okey, kawan-kawan. Hari ni Ali nak main kereta kontrol Batman dekat padang basketball. It sound right, boy. Tadi Ali dah main kereta kontrol. Sekarang Ali nak main skuter pula. Biasanya Ali selalu main skuter pada masa lapang. Terima kasih kerana menonton channel saya, Alif Mumpu. Jangan lupa like, subscribe dan tekan loceng. Bye kawan-kawan.